Assalamualaikum dan apa khabar semua? So, bersama saya kali ini adalah isteri saya, Siti Nur Azli. Hello. Video kali ini special sikit sebab kita nak mengimbau kenangan. So, semua orang tahu yang saya ni ada banyak pekerjaan, ada macam-macam kerja dah saya buat. Antaranya, saya pernah menjadi cabin crew. Dan kebetulan, isteri saya pun pernah juga menjadi cabin crew. Berapa tahun sayang jadi cabin crew? 1999, lepas tu resign 2000. Cakap kuat sikit, cakap kuat sikit. More than 10 years lah. More than 10 years, roughly dalam 13 tahun lah. So, you pernah kerja dengan Air Asia, Malaysia Airline, Eagle Express Air. Saya pula pernah bekerja dengan Malaysia Airline dan Eagle Express Air. So that's how we met. Itulah di mana kita berjumpa. Alright. So anyway, kali ini mesti korang nak tahu macam mana orang baca text announcement kan, dekat apa nama aircraft tu. Sebab kita pun dah lama berhenti, 2013-2014 last lah. Kita dah tak fly lagi kan. So untuk kali ini special, saya nak baca text announcement. So antara saya dengan isteri saya, siapa yang baca lagi best? So nanti korang komen kalau korang rasa isteri saya baca lagi bagus, dan korang cakap isteri saya lah. Tapi kalau korang rasa suara aku lagi best baca text announcement, then korang cakap aku eh. So jangan lupa komen tau. So siapa patut mula dulu? You lah. Tapi selalu orang cakap woman start first. No, ladies first. Okay, fine. Baiklah, so dalam fly, bila korang masuk aircraft, so before take off pun semua tu, basically mereka akan baca safety text announcement lah, safety announcement. Alright, so saya akan baca safety. Untuk episod kali ini, saya akan baca safety announcement first. Nanti akan datang baru kita baca yang pakai apa nama tu, tuan-tuan dan perempuan. Sebentar lagi kita akan menunjukkan cara-cara untuk menggunakan alat keselamatan. Itu kita baca kemudian. Nampak poyo kat situ kan. So kita baca safety announcement first. Alright. So dia ada dua, bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu. Kalau bahasa Inggeris, lidah saya dia agak apa nama, British sikit eh. So jangan ketawa tau. Ini bukan rancangan komedi. So baiklah, safety announcement. Tonton dan pon-pon, ini ialah pengumuman keselamatan. Pastikan barang kepunyaan anda disimpan di ruang penyimpanan di atas. Barangan kecil seperti beg komputer riba dan tas tangan boleh disimpan di bawah tempat duduk kecuali di kawasan pintu dan tingkap kecemasan. Ianya mestilah disimpan dengan rapi supaya tidak bergerak. Pastikan tiada barang di ruang hadapan tempat duduk anda. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas kerana barang yang jatuh boleh menyebabkan kecederaan. Anda dinasihatkan agar sentiasa memantau barang kepunyaan anda. Pastikan peralatan elektronik mudah alih dalam mod penerbangan jika anda ingin menggunakannya dalam penerbangan ini apabila dibenarkan. Semua peralatan elektronik mesti dipadamkan sebelum berlepas dan mendarat. Ini adalah penerbangan bebas rokok. Ladies and gentlemen, this is a safety announcement. Ensure your hand carry items are securely stored in the overhead compartment. Small items such as laptop bag and handbag, small items such as laptop bag and handbag may be placed under the seat except at the emergency exit area. It must be properly secure. The bulkhead area must be clear of obstruction. Be careful when opening the overhead compartment as a falling object may cause injuries. You are advised to take care of your personal belongings at all times. Select your portable electronic devices to flight mode before switching it off if you wish to use it in flight when allowed. All portable electronic devices must be switched off for takeoff and landing. This is a non-smoking flight. Thank you. Pinjam. Okay, sayang pula. Ni apa ni? Makan dalam nak baca teks ni apa semua ni? Lapar-lapar. Sometimes kan cabin crew kan busy kan. So dia kena cepat lah makan apa yang ada. Motif? Dah cepat. Alright. Okay. Ni nama dia, mengidam.
Okay, mind you, yang ni impromptu, kita orang buat challenge ni tak ada hafal script ke. Ni, the text we just got it. Ini tak ada hafal eh. Kita baca. So, sama macam baca berita lah. So, jangan gelak tau. Oh. Okay. Tapi kamera kat situ. You can talk kamera. Oh, okay. Alright. So, yang ni kecil text dia, so I tak nampak. Boleh nampak? Boleh nampak tak? Alright. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah pengumuman keselamatan. Pastikan barang kepunyaan anda disimpan di ruang penyimpanan di atas. Barangan kecil seperti beg komputer riba dan tas tangan boleh disimpan di bawah tempat duduk kecuali di kawasan pintu dan tingkap kecemasan. Ianya mestilah disimpan dengan rapi supaya tidak bergerak. Pastikan tiada barang di ruang hadapan tempat duduk anda. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas kerana barang yang jatuh boleh menyebabkan kecederaan. Anda dinasihatkan agar sentiasa memantau barang kepunyaan anda. Pastikan peralatan elektronik mudah alih dalam mod penerbangan jika anda ingin menggunakannya dalam penerbangan ini apabila dibenarkan. Semua peralatan elektronik mesti dipadamkan sebelum berlepas dan mendarat. Ini adalah penerbangan bebas rokok. Terima kasih. Ladies and gentlemen, this is a safety announcement. Ensure your hand-carried items are securely stored in the overhead compartments. Small items such as laptop bag and handbag must be placed under the seat except at the emergency exit area. It must be properly secured. The bulkhead area must be cleared of obstructions. Be careful when opening the overhead compartments as falling objects may cause injuries. You are advised to take care of your personal belongings at all times. Select your portable electronic devices to flight mode before switching it off if you wish to use it in flight, when allowed. All portable electronic devices must be switched off for takeoff and landing. This is a non-smoking flight. Thank you. So basically kalau kita pakai apa nama mikrofon yang dalam aircraft tu, suara kita jadi lebih macu. Yeah, it sounds better. Dia macam ni. Tuan-tuan dan puan-puan, sebentar lagi kita akan melepas, sila kembali ke tempat duduk anda dan... So, one thing eh, waktu waktu kecil-kecil kan, bila kita askar, so kita naik aircraft, so saya selalu dengar orang buat tech announcement tu, saya selalu imitate benda tu tau, tak sangka bila besar dapat jadi pramugara. Kan, such a very interesting journey. Memang seronok kita and, dapat travel. And I notice kan sekarang bila kita travel, most of the announcement diorang dah pakai yang auto punya. So the experience tu different lah. Sekarang kan senang leading dia pergi dekat, tapi bergantung lah kalau ada juga lah yang ada yang suka nak baca teks, tapi kalau busy sangat kan, banyak kerana nak handle apa nama passenger apa semua kan, so mereka dah apa tu ada preset announcement dekat sistem kapal terbang itu kan, so just key in apa semua. But itulah dia, kalau kalau tanya I lebih prefer yang baca sebab experience dia different bila kita apa dengar kan. Tapi kadang-kadang bila preset tu preset juga, cuma kadang-kadang bila tiba-tiba kita naik kapal terbang ada apa-apa turbulence apa semua, so siapa yang dekat dengan apa nama sistem tu, dia just ambil mikrofon, dia just baca, tuan-tuan dan puan-puan, kita sedang mengalami tekanan udara ke, saya bersila kembali ke tempat duduk anda. Penggunaan tandas adalah dilarang sementara waktu ataupun ketika ini, something like that. Kalau ada macam minuman ringan, minuman panas kan, minuman panas dihentikan buat seketika. Macam tu kan. Good job. Alright, so korang rasa siapa baca, siapa lagi best? Lagi best? Saya baca best ke ataupun my wife baca lagi best? So comment eh. So like, comment dan subscribe. So daripada korang buat challenge makan benda-benda pedas apa semua tu kan, baik korang buat challenge macam ni, membaca text announcement flight. So korang boleh google je text announcement ni, lepas tu korang buat video. Alright, jangan lupa hashtag boleh Kato je, or anything apa ni, any challenge lah between you and your wife ke wife, your partner ke. Jangan lupa hashtag Kado eh dekat YouTube. Alright, bye. Vote I mana boleh macam tu, mesti yang mereka akan vote I. No Alright. Apa?
apa? Kata-kata tak akhir. Kata-kata tak akhir, vote I tau macam mana vote dia. Bukan. Acknowledge orang yang subscribe kita selama ni. Oh, okay. Thank you guys sebab subscribe to Kadot channel. Okay. Banyak sangat peningkatan kan sangat. Every day around 1,000 subscribers. So, our next goal is to get 100,000 subscriber. Then, lepas tu kita akan buat meet and greet. So, siapa yang interested, kita akan buat meet and greet. Especially, bila kita dapat apa nama benda tu? Silver plate tu. Silver plate yang panggil. Tak tahulah yang apa tu, kepada yang dapat 1,000 subscriber untuk content creator, dia akan, YouTube akan bagi benda tu. So waktu tu saya akan buat meet and greet, so kita sama-sama boleh unboxing benda tu. Something new untuk anda. So kalau yang belum subscribe tu, tolonglah subscribe, sebab dalam saya punya analitik tu saya tengok 75% penonton dalam 729,000 unique subscribe, unique viewers kita 700 lebih ribu tau. Unique viewers adalah 25% sini subscribe. Selebihnya tak subscribe. Okay. So kalau anda belum subscribe, rugilah kalau tak subscribe. Lepas tu tak tekan bell button. Tak payah tekan bell button pun tak apa sebenarnya. Rugi, nanti dapat lambat. Tak kisah, dia tetap bagi feed. Tapi kalau korang jenis yang tak sabar-sabar nak tengok video daripada Kadok tu, then korang tekanlah bell button. Tetapi kalau tak nak, sebab ada orang menganggap itu adalah gangguan. Sikit-sikit Kadok hari-hari post video, so bagi orang dia anggap itu gangguan. So korang boleh tak payah tekan bell button, just tekan subscribe sahaja. So it's a simple thing to do, just tekan subscribe. Alright, so okay. Vote saya, alright. Okay, bye.